IoT terbaru pada Realme, kita ada sebuah kamera. Ha, dia macam CCTV kan? Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ini kita ada sebuah Realme Smart Cam 360. Ha, apa dia boleh buat? Adakah dia digunakan untuk CCTV ataupun dia digunakan untuk bercakap sendiri? Ha, tak tahu kan? Jadi jom kita mula dengan unbox dulu. Jadi video kali ni kita nak buka kotak dulu Realme Smart Cam 360. Saya tak tahu adakah dia cam untuk CCTV ke ataupun untuk buat live ke, sebab dia tulis Smart Cam kan. Apa-apa boleh jadi untuk sebuah Smart Cam. Tak apa, tengok kotak dia dulu. Okey, Realme. Tengok kat bahagian belakang, okey, dia punya spek kat sini. Dia macam tengok kat bahagian atas, kita ada 1080p. Okey, video recording 360 boleh pusing. Ah, mantap. Dia ada voice talkback pun ada. Multiple privacy protection, dia ada memory untuk anda letak. Kemudian dia boleh infrared night vision. Okay, something nice pada Realme. Jadi jom kita buka dulu kotak dia. Okay, nak tengok dia CCTV ke apa kan, sebab bentuk macam CCTV. Dan kita nak tahu jugalah dia punya rakaman tu cantik ke tak kan. Yalah, smart cam kan, mungkin pelbagai guna. Jadi first kali kat bahagian atas ni saya tarik dulu. Okay, kita ada satu kotak. Okay, kita letak tepi dan kita buka kotak ni dulu. Okay, first kali kalau saya buka kotak ni akan dapat, awal-awal saya akan dapat kabel. Okey, saya buka tengok dia punya plastik, dan kabel yang saya dapat kat sini ialah kabel, okey, kabel yang agak panjang, tapi kabel dia ialah kabel micro USB. Okey, anda nampak kan? Okey, nice. Kemudian kita diberikan lagi, ini ialah adapter. Okey, adapter untuk kamera ni lah, yang mana anda tengok 5V 1A. Ah, not bad. Diberikan lagi, yang ini saya tak tahu. Kejap, saya buka. Kita diberikan, okey, inilah tempat letak kita punya kamera ikut. Kemudian kita diberikan kalau anda nak screw kat dekat bawah lah. Ini saya kat dinding pun boleh juga ni. Kemudian dalam ni lagi kita diberikan, okey, aim this side towards the area you wish to monitor. Nanti saya tengok apa dia. Dan diberikan juga, okey, dalam kotak ni kita diberikan, ini tak silap saya ialah stiker. Gempak juga stiker diberikan. Stiker Realme. Wow. Dan inilah user manual. Okey, kena tengok user manual dia. Saya suka baca sebab macam-macam dia tulis. Dekat product introduction ni, ha, kita ada microphone, lens, indicator light, memory card slot, reset button, speaker pun ada. Okey, dia boleh bercakap lah kan dengan kita. Kurang-kurang tak boring lah benda ni ada kan. Okey, tak apalah, kita letak tepi dulu. Jadi dia bukanlah kotak misteri mana pun. Okey, kalau kita tengok dalam ni diberikan, inilah dia. Okey, nampak macam robot. Nampak macam robot ada, nampak macam CCTV pun ada. Kita, oh, dia gam pula. Okey, kita buka dulu. Ah, nampak kita punya kamera. Okey, kamera lah kan, sebuah kamera. Okey, kalau saya tengok saya boleh pusing sendiri dengan saya punya tangan. Tapi okey, kat bahagian bawah ni kita boleh letakkan, okey, memory card slot. Dekat bahagian atas tak ada apa. Dekat bahagian depan ni dikatakan ada LED dan segalanya. Kiri kanan tak boleh tau. Okey, kat bahagian belakang kita nampak tadi ada speaker. Okey, nampak macam robot comel pula. Dan inilah tempat dia berpusing lah, macam tempat tadi. Okey, macam saya tunjukkan ni lah. Ini tak silap saya anda pernah letak ini. Okey, ha, letak macam tu. So kalau dia dekat dinding ke apa kan, contohlah anda letak kat dinding macam tu, dia boleh pusing. Ha, 360 boleh pusing. Nice. Okey, nak tahu macam mana dia berfungsi? Jadi jom kita review. Hai, saya robot Realme Smart Cam. Ha, robot ni bercakap eh? Tiba-tiba pula. Nakal juga eh robot ni. Ha, sebenarnya saya yang cakap, saya yang control supaya dia bercakap. Kejap lagi saya cerita macam mana fungsi dia. Jadi first kali kita tengok dari segi rekaan dulu. Okey, kalau tengok rekaan dia, okey, kalau tengok bahagian depan ni, dia menampak macam robot tau. Sebab tu Realme dibagi pelbagai jenis stiker kat sini untuk anda dekorate. Mungkin ada stiker baju, anda boleh pakai kat baju ke kan. Ha, nampak lawa lah. Ini dia punya body, okey, kita nampak bahagian tepi dia. Ha, tepi dia anda boleh letak tangan kot, stiker tangan kan. Kemudian dekat bahagian belakang ni kita ada ni dia speaker. Ha, sebab tu dia boleh bercakap tadi. Ha, dan saya pun boleh bercakap menggunakan saya punya smartphone je. Jadi anda boleh nampak, jadi kalau kita pergi kat depan balik, okey, yang ini kita boleh pusing. Okey, kat bahagian bawah ni kita ada slot untuk memory card dia. Dan kalau saya pergi kat atas, okey, kat atas tak ada apalah. Okey, dia boleh berpusing ni atas dan juga bawah. Okey, kena tengok. Yang kedua pula dia boleh pusing yang ini. Ha, yang ini dia boleh pusing 360 daripada tapak dia. Kalau tengok kat bahagian bawah ni pula, okey, kalau anda tengok kan. Ha, kat sini
kita ada reset button. Okey, kat sini pula kita ada macam dia macam terangkat sikit. Dan kat bawah ni juga kita ada slot untuk micro USB supaya dia on power bila anda guna. Jadi benda yang nak ceritakan kat sini ialah first sekali mengenai dia punya kamera lah. Okey, untuk rakaman yang ada kat sini dia boleh rakam 1080p dan juga 720p. Bagi saya rakaman dia dia macam boost up sikit tau. Dia punya tangkapan rakaman dia agak cantik kat sini. Dan bila nak guna juga, okey, anda kena masukkan memori kat bahagian bawah ni supaya dia simpan lah rakaman anda kat sini kan. Anda boleh masuk sehingga 128GB memori. Saya masukkan 32GB saja, jadi tak ada masalah pun. Nanti anda boleh setting adakah nak buat continuous dia punya apa rakaman ataupun anda rakam bila ada motion saja. Ha, sekejap lagi saya ceritakan. Jadi buat rakaman juga dekat Realme Smart Cam 360 ni, dia ada night vision. Jadi bila dia ada night vision, dia boleh rakam bila dia di waktu gelap. Saya dah cuba di waktu malam kan, tanpa sebarang cahaya. Bila dia ada night vision ni, dia boleh tengok lah sekeliling kalau ada benda bergerak ke, kalau ada pencuri masuk ke, kalau ada benda something kan. Ha. Dan benda yang paling best dekat kita punya smart cam ni ialah dia boleh pusing 360. Ha. Jadi bila dia boleh pusing 360, saya sarankan anda letak kat bahagian tengah rumah anda. Tak kisahlah dekat ruang tamu ke, atau mungkin ada mungkin anda letak kat tangga kan. Boleh juga anda letak kat tangga ke, ataupun letak kat ialah dekat ruang parking kan. Bila anda letak kat tengah, dia boleh berpusing. Jadi anda boleh dapat kawasan yang lebih luas lah untuk dirakam. Tu dah satu hal. Kemudian dia boleh pula dia punya kamera ni ke bawah dan juga ke atas. Ha. Jadi bila rakaman macam ni, anda tak adalah macam CCTV biasa kan. Anda letak kat penjuru hujung sana kan. Lekat tapi dia tak boleh pusing. Tak best lah. Kalau boleh pusing pun dia punya ni je. Dia punya kamera ni je boleh pusing. Alah, sikit sangat. Tapi dengan yang ini, dia boleh pusing sampai 360. Iaitu yang saya suka. Jadi adakah kamera ni anda perlu letak dekat shilling? Jawapannya tak semestinya. Anda boleh letak kat shilling. Okey, dia bagi juga gam dan juga untuk drill dia, screw dia. Dan anda boleh juga letak atas meja macam ni je. Ha, sebab dia tak berkisah pun. Asalkan anda letak kat tempat permukaan yang rata macam ni. Ha, atas meja rata kan? Okey, saya letak atas meja dan dia dah boleh berfungsi. Katakanlah ada orang nak cuba curi kita punya Realme Smart Cam. Yalah, nampak lawa kan? Ha, first sekali dia dah dirakam dan ada dalam Realme Link dia punya rakaman. Yang kedua pula, katakanlah tiba-tiba dia dah curi, kemudian dia nak padam rakaman dia kan. Ha, ni ada memory card kan. Jawapannya sebabkan security untuk Realme Smart Cam ni dia agak tinggi, jadi dia tak boleh access. Dia tak boleh nak cuba tengok rakaman ni kan. Ha, dia tak boleh nak buat apa pun. Jadi hanya anda je yang layak nak tengok rakaman apa yang Smart Cam ni dah rakam. Jadi ciri-ciri yang menarik yang susah nak dapat tapi dekat Realme Smart Cam 360 ni ada ialah, ha, dia ada rakaman untuk motion sensor. Motion sensor ni maksudnya bila ada pergerakan kan, suatu ada benda, ada kucing lintas ke atau kotak jatuh ke kan, ada orang lintas ke kan, jadi dia akan automatik anda boleh setkan dia supaya dia rakam rakaman yang dia jadi tu. Selain benda tu juga, contohnya kalau ada orang berjalan kan, dia akan ikut orang tu berjalan, dia akan ikut supaya dia dapat rakam. Ha, kok lah dia sampai hujung ni nak mencuri ke apa kan, dia tak tahu kan. Jadi senang lah, dia akan ikut je kamera ni kan. Ha, walaupun cara dia ikut tu kadang-kadang dia lari sikit, tapi bagi saya dia still okey lah untuk rakaman. Yelah, mana nak dapat kan. Jadi dia ada 3 jenis detection kat sini. Dia boleh buat human detection, dia boleh buat motion detection dan juga dia boleh buat voice detection. Memang AI motion sensor dekat kita punya Realme Smart Cam 360 ni memang dia memang cergas lah. Boleh rakam kalau tiba-tiba ada bunyi kan, ada orang bersembang ke apa, dia boleh rakam. Ha, ada benda-benda melintas, ha, dia boleh rakam. Ataupun dia melihat ada orang gerak je, ha, dia boleh juga rakam. Jadi setakat ni saya pasang, memang saya rasa tak ada lah untuk security, tak ada sangat lah kat rumah saya. Tapi saya gunakan untuk fungsi lain. Macam saya buat tadi kan, ha, kita punya Realme Smart Cam 360 ni boleh bercakap. Jadi bila dah boleh bercakap, apa yang saya buat ialah, bila ada postman datang kat luar kan, saya jenis ialah kadang-kadang malas buka pintu kan, tengok ada orang datang, just on je Smart Cam Realme ni. Ha, onkan je, lepas tu cakap lah, ha, bang, ha, bang letak je lah barang atas tu, ha, abang nak detail apa. Ha, kan senang, tak payah pun nak bertemu orang kat luar tu. Tambah-tambah musim COVID-19 kan, mungkin anda kena kuarantin diri kan, anda tak boleh nak jumpa orang daripada luar. Ha, suruh dia bercakap je. Ataupun mungkin ada Food Panda, Grab ke, bagi apa, hantar makanan ke kan. Ha, ni nak delivery kan. Ha, cakap je, ha, abang letak atas motor tu je. Ha, kan senang kan, tak payah nak keluar nak menyembang abang tu pula kan. Jadi saya akan test sekali lagi macam mana kita punya Realme Smart Cam ni bercakap. Anda boleh dengar macam mana kualiti bunyi dia. Sekarang saya sedang menggunakan Realme Smart Cam untuk bercakap dan ini anda boleh download dekat Realme Link. Jadi macam mana
berkaitan dengan kualiti bunyi dia. Adakah anda rasa menarik? Adakah anda rasa cukup kuat ataupun tidak? Apa kata tinggalkan komen dekat bahagian bawah. Jadi untuk Realme Smart Cam ni, kalau boleh anda punya rumah tu kena ada modem ataupun hotspot lah supaya dia boleh connect dengan wifi yang ada. Sebabnya lah bila dia ada wifi, dia akan connect dengan internet. Dekat sini anda boleh pantau dia menggunakan apps Realme Link. Kalau anda pasang terus macam tu, anda tak connect dengan mana-mana internet, dia akan merugilah. Sebab yelah, dia hanya rakam dan anda tak boleh access dekat handphone anda. Selain itu juga, dia ada wifi booster tapi untuk kawan-kawan dia juga. Kalau anda beli dua kan, dia boleh boost kan dia punya wifi ni kepada kawan di sebelah tu. Mungkin kadang-kadang anda punya wifi tak cukup kuat, tapi tak apalah, yang ini dia akan kuatkan wifi untuk member-member dia, untuk Realme Smart Cam lain. Dan sebabkan saya dah cerita tentang Realme Link, kalau anda nak tahu untuk Realme Link tu, apps dia anda boleh share dengan member-member anda. Yelah, mungkin dengan family ke, dengan rakan-rakan ke, duduk serentak kan, tiba-tiba terasa macam yelah, masing-masing kena tengok, kena pantau kat keadaan rumah. Jadi dia boleh gunakan apps Realme Link ni je untuk pantau ramai-ramai. Satu ni boleh banyak account login. Jadi nak tahu macam mana apps Realme Link tu? Jom saya tunjukkan. Jadi kita berada dekat hands-on untuk Realme Link-nya apps. Okey, kat sini kita ada Realme Link. Okey, kita akan gunakan Realme Smart Cam. Okey, saya buka aje. Okey, kita akan dihidangi dengan saya punya studio lah. Jadi first kali saya nak tunjukkan anda ialah dia punya control menu kat bawah ni. Saya cuba control dulu dan saya cuba pusingkan dia. Okey, macam anda nampak, saya cuba pusing bagi dia kat muka saya lah. Okay, macam tu. Dan saya cuba dia ke atas sikit. Hai. Okay, anda tengok dia macam delay sikit, tapi tak ada masalah lah. Dia sikit je delay, tak ada banyak pun. Jadi itu untuk control. Okay, yang kedua kita boleh buat alarms. Okay, kat sini ialah dia punya rakaman lah. Jadi untuk alarm ni ialah macam ada rakaman motion sensor ke, ada orang berjalan ke kan. Kat sini rakaman dia, dia akan automatic rakam. Dan anda juga boleh play kat sini. Macam saya cuba play kan. Okay, dia akan play kat sini macam tadi. Okay, dan kat sini juga saya boleh video download dia. Okay, saya boleh download dan masukkan dalam saya punya handphone. Jadi next pula kat sini kita ada replay. Okay, replay ni macam yelah, kadang-kadang ada motion sensor ke, ataupun ada apa, anda cuba rakam kan, anda tengok kat sini. Next pula kita ada calls. Calls ni ialah dia akan bercakap. Saya tak cuba kat sini, nanti dia bergema. Kemudian kita ada foto. Okay, untuk foto ni ialah tangkapan yang dirakam. Okay, saya cuba capture kat sini. Macam nak tengok, ini macam laman rumah saya kan. Saya cuba tangkap gambar lah. Macam nak tengok, dapat satu. Iaitu ialah foto. Dan kita ada multi channel. Multi channel ni bila anda ada banyak ni lah. Realme Smart Cam 360. Jadi kita dah habis dekat menu bawah ni. Okay, yang ini saya tunjukkan. Dekat atas ni, untuk dua ni dia lebih pada setting. Jadi kita akan pergi. Jadi kat sini anda boleh tengok, ini ialah butang on off. Yang ini ialah untuk tangkap gambar ataupun foto. Yang ini ialah rakaman. Kalau nak tiba-tiba nak rakam sekarang pun boleh. Yang ini untuk anda pilih quality Full HD ataupun SD. Okay, yang ini untuk full screen. Jadi dia akan buat full screen lah kat sini. Okay, saya back kan kejap. Dan gini ialah dia punya speaker. Anda boleh on kan dan apa yang dia bercakap kat sini, dan dia boleh dengar kat sini. Saya off lah sebab dia bergema kan. Jadi saya tak nak tunjuk kat sini. Jadi kita pergi kat setting. Dekat setting anda boleh setkan kat sini lah device name dia. Okay, yang ini device name. Kita ada schedule. Bila anda rasa dia nak rakam secara continuous pun anda boleh buat. Status indicator pun boleh. Kemudian image setting kan, anda boleh gunalah. Image dia nak rotate ke, image quality kan, anti flickering, distortion, macam-macam lah. Kemudian kita ada alarm setting. Anda nak bila alarm ni, mungkin ada motion, dia nak cuba alarm. Alarm sensitivity anda boleh buat high ke low. Sound pun anda boleh cuba human. Kalau human ni dia, kalau ada orang berjalan ke apa, dia akan rakam. Next pula kita ada pan and tilt. Okay, motion tracking anda boleh onkan yang ini. Okay, next kita ada storage. Storage ni ialah untuk dia punya memory card yang ada kat sini lah. Saya rasa saya dah onkan selama 2 hari, dia tak guna 1 gig pun lagi. Kuat nice kat sini lah, yang mana mungkin 14 hari boleh rakam kot. Oh, mantap. Kemudian kita ada network setting. Network setting saya tak tunjuk lah sebab dia lebih kepada wifi. Device sharing, anda boleh kongsi anda punya ni. Siapa nak tunjuk? Mungkin family anda. Kemudian kita ada firmware update dan juga kita ada itu sajalah saya nak tunjukkan kat sini. Jadi itu saja, jom kita balik ke video review. Apapun satu kelemahan untuk kita punya Realme Smart Cam 360 ni lah, dia kena ada sambungan elektrik. Dia kena pakai kabel ni dia. Kabel dia ialah kabel micro USB. Jadi kalau anda punya plug tu macam jauh kan, anda kena beli micro USB yang panjang lah. Tapi anda tak perlu risau sebab dia punya power consumption kat sini hanyalah 5V 1A. Jadi anda tak perlu risau macam bil berlambung ke apa kan. Sebab ialah 1A, anda charge
phone anda pun kadang-kadang hui sampai 2 MP, 5 volt, 2 ampere lah kan. Jadi yang itu rasanya lagi banyak makan elektrik berbanding dengan kitanya Realme Smart Cam. Dan satu benda yang saya tak suka ialah dia tak ada bateri kat dalam ni. Jadi bila tak ada bateri, katakanlah terputus elektrik, bila terputus elektrik, yang ini pun rakaman dia pun terputus. Sayang lah kan. Jadi apa pendapat anda tentang Realme Smart Cam? Adakah anda rasa berguna untuk rumah anda? Mungkin nak pantau time PKP tak dekat rumah ke apa kan, ataupun nak pantau ataupun nak pantau member kan, member dah keluar lalu bila nak balik kan, pantau dia. Jadi nyatakan pendapat anda dekat bahagian komen di bawah, dan macam biasa jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.